Segala pengorbanan dan keringat dalam menentang musuh negara semasa berkhidmat dalam polis berbaloi apabila menerima pingat jasa pahlawan negara PJPN. Itu yang diluahkan bekas Ketua Polis Perlis, Dato' Ali Hanafiah, 70 tahun, yang mendahului senarai 332 individu yang dianugerahkan PJPN, terdiri daripada 207 pegawai dan anggota polis Kuala Lumpur yang masih berkhidmat dan 125 pesara polis. Penganugerahan PJPN disempurnakan Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Seri Mazlan Lazim. Wartawan Nazaruddin Abu Zamil ada laporannya. Kami orang-orang polis tidak akan menyerah diri. Biar kami mati di sini. Menurut Datuk Ali, PJPN bukan sekadar pingat, tetapi ia merupakan penghargaan tertinggi kerajaan dan polis bagi menghargai jasa kepahlawanan, pengorbanan dan kebaktian kepada negara semasa era darurat dalam perkhidmatan Persekutuan Tanah Melayu. Antara pengalaman tidak dapat dilupakan ialah beliau memimpin 42 anggota menggempur kegiatan Parti Komunis Melaya PKM di perbatasan Malaysia-Thailand sehingga keluarga diancam dan terlibat dalam peristiwa peletakan senjata PKM di Hat Yai, Thailand pada 2 Disember 1989. Saya nak cerita, tak boleh. Orang yang paling dekat dengan saya itu isteri. Boleh tak saya ceritakan bahawa anak-anak kita ini diancam? Boleh cerita tak? Tak boleh. Jadi telan. Apabila saya tukarkan anak saya ini pindah masuk asrama, tekanan daripada keluarga, mengapa saya buat demikian? Saya tak boleh menjawab bahawa saya sedang menghadapi ini. Sehinggalah saya dapat bertukar Tuan Datuk Ismail Cik Ruh. Masa itu timbalan perkara pengurusan latihan, tukarkan saya pergi buat komando di Indonesia dan bawa anak-anak di sana. Selesailah itu. Tidak hanya di dalam negara, khidmat baktinya ditagih sehingga ke peringkat antarabangsa, termasuk dilantik komander kawasan Banja Luka dan mengetuai pasukan pengaman sehingga tertangkapnya Perdana Menteri Serbia Slobodan Milosevic dan presidennya Beljana Karasvic. Bagi pesara lain yang menerima PJPN, pengalaman pahit sehingga menyaksikan rakan setugas mati ditembak semasa bertempur akan terus terpahat menjadi satu kenangan yang tidak dapat dilupakan. Dan masa itu umur kita baru 20 tahun awal lagi, memanglah semangat dan ingin menuntut bela dan hingga kan kita semangat berjuang dan teruskan semangat sehingga hari ini kita tetap ingatan yang mana kita telah bertempur dengan pihak komunis. Seandainya diberi ruang dan peluang serta masih mempunyai kudrat, rata-rata pesara yang menerima PJPN ingin kembali menyarung pakaian seragam polis yang dianggap keramat dalam kalangan warganya. Kalau mengikut Seksyen 14 atau polis, tugas kami ini walaupun dah berhenti pun masih perlu dikhidmatkan lagi hinggalah sampai ke liang lahat. Jadi kami setia bersedia bila-bila masa sekalipun. Walaupun kami telah bersara, tapi insyaAllah semangat itu masih setia dengan kami. Nazaruddin Abu Zamil, RTM.